Suasana Syawal terus disambut meriah bersama sanak saudara dan rakan taulan. Bagi rakyat Malaysia yang berada di Jerman, tidak ketinggalan meraikan Aidilfitri di perantauan bersama komuniti kecil di sana. Menurut penganjur Majlis Berkenaan Muhammad Irfan Zafri Muhammad Said, majlis seumpama ini merupakan acara tahunan bagi memberi peluang kepada warga Malaysia merasa suasana Aidilfitri walau jauh di negara asing. Mereka amat merasakan dan kehadiran lebih kurang 50 orang dan kami juga menjemput beberapa kawan-kawan terdekat yang merupakan rakyat tempatan di sini, rakyat Jerman, supaya mereka dapat merasakan apa yang kami raikan tiap-tiap tahun. Selain umat Islam, pelajar Malaysia pelbagai kaum dan latar belakang serta penduduk tempatan turut bersama-sama meraikan suasana Hari Raya. Bagi warga Malaysia yang telah berumah tangga di Jerman, majlis Hari Raya dapat mengubat rindu terhadap kampung halaman. Tujuan kami mengadakan majlis yang utama di Erlangen kerana saya menetap di sini dan juga ramai student dari Erlangen dan Nürnberg yang tinggal di sini. Tak kira di mana kita berada, perayaan seperti ini tetap meriah dan menjadi tempat untuk beramah mesra sesama rakyat Malaysia. Semoga majlis seperti ini dapat terus dianjurkan sebagai platform untuk menyatupadukan rakyat Malaysia di luar negara.